Oke okay guys, so hari ni saya nak try rojak crispy dengan cendol daripada cafe di dalam Ion Big di Mid Valley. So ini adalah rojak crispy. Okay, ini adalah cendol. Okay, so dia ada combo. Okay, rojak crispy dengan cendol. Dia punya combo price RM9.50. So kita akan try tengok sedap tak sedap. Okay, ada telur, timun, sengkuang. Okay, dengan apa, kuih rojak tu lah. Okay, alright. So dia punya cendol lah dia. Just cendol kacang saja. Okay, just cendol kacang saja. Kalau harga by itself is RM3.50 and then rojak RM6. So kita try sedap tak sedap. So basically dia punya rojak crispy ni memang betul, dia punya kuih dia memang crispy lah. Okay, cuma yang spoil dia, sudu dia sudu plastik kan. Kalau dia bagi sudu besi, seronok sikit, takut patah je. So dia punya kuah pun kuah dia panas lah. Crispy guys, memang crispy. Dia punya kuah pun cukup rasa. Dia kacang and dia manis, cukup rasa, sedap lah. For RM6 saya rasa ok lah. So dah selesai makan rojak. So habis licin ni rojaknya. Ok, sudu ni dia bagi untuk makan cendol. Tapi masalah saya, sudu ni dia punya edges dekat sudu tu tajam. Dan saya rasa amat-amat berbahaya lah, kan? Boleh terluka bibir ni, okay. So that is a part yang tak best bila dia bagi sudu plastik macam ni . Sudu yang ni pun sama juga, tajam juga dia punya edges tu. Tapi untuk mengelakkan daripada kejeraan di bibir kan, bolehlah pakai je lah apa yang ada kan. Okay guys, dia punya cendol ok lah, tak dalam manis sangat, kurang manis. Okay, nanti boleh makan lah. Okay guys, jadi akhir katanya makannya sedap lah, makanannya sedap. Cuma yang spoil bagi saya lah sebab dia punya sudu dia kan tak sesuai lah, sangat-sangat berbahaya. Okay, kalau anda nak sangat makan lah makan, tapi kalau boleh yang tadi kan, kalau nak makan kena tanya dulu sudu besi ataupun sudu yang proper dia ada tak. Pasal sudu plastik ni bahaya, boleh melukakan bibir. Dah berapa kali dah luka, bibir dah banyak kali, bolehlah berhati-hati kan. Kalau orang tua boleh lah, kalau budak-budak kan takut dia tak tahu macam mana kan untuk mengelakkan daripada cedera bibir. So sangat-sangat berbahaya. Anyway, food's okay, just that sudu je lah yang spoil. Okay, alright, thank you.